Baik, terima kasih untuk meneruskan Selamat Pagi Malaysia pada pagi ini. Kita mulakan dengan perkongsian dalam segmen SPM sana sini. Kementerian Perpaduan Negara menjalankan sambutan Hari Kaligrafi Perpaduan Nasional diadakan setiap 14 Ogos sempena Hari Kaligrafi Sedunia. Cadangan dikemukakan Menteri Dato' Aaron Agoh Dagang yang mahu sambutan diadakan di seluruh negara bagi membolehkan rakyat menghayati seni kaligrafi tanpa mengira kaum, bangsa dan agama. Selain itu, Kementerian juga akan mempertimbangkan mengadakan Festival Kaligrafi Unity yang melibatkan tulisan Jawi, Cina dan Tamil bagi memupuk kepelbagaian dalam masyarakat. MSM Malaysia Holdings Berhad sedang dalam perancangan untuk menceburi bidang penanaman tebu huluan bagi memastikan keterjaminan gula mentah di negara ini. Menurut Ketua Pegawai Operasi Kumpulan MSM, Hasni Ahmad, pihaknya akan bekerjasama rapat dengan kerajaan bagi memenuhi hasrat tersebut. Pada Mac lalu, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata industri tebu Malaysia akan dibangunkan untuk membantu memenuhi permintaan negara terhadap gula. Ini berikutan penutupan ladang tebu tempatan di Cuping Perlis pada 2011 dan Malaysia bergantung sepenuhnya pengimportan gula mentah dari Brazil. 209 program jualan rahmah telah dilaksanakan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Perlis sepanjang tahun lalu. Penganjurannya memberi manfaat kepada lebih 210,000 penduduk. Daripada jumlah itu, 149 dilaksana menerusi jualan rahmah bergerak, manakala selebihnya di premis-premis perniagaan terpilih di kesemua 15 kawasan DUN. Pengarah KPDN Negeri, Noraza Jaapa, memaklumkan nilai jualan keseluruhan yang direkodkan bagi kesemua siri jualan rahmah seluruh Perlis mencecah RM5,119 juta. Inisiatif jualan rahmah yang dilaksanakan setiap minggu di lokasi terpilih dilihat menjadi pilihan utama rakyat untuk mendapatkan barangan keperluan harian pada harga lebih murah dan berpatutan. Rakyat di Perlis juga lebih tertumpu kepada program jualan rahmah bergerak menerusi pendekatan kedai cari rakyat berikutan pelaksanaannya berhampiran lokasi penempatan penduduk. Baik, demikian tadi dalam segmen SPM sana sini. Kita nak beraksi ketika kembali selepas ini. Ada topik menarik yang kami akan bawakan untuk anda. Jangan ke mana-mana.